Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Berjumpa lagi kita dalam video ataupun kelas yang seterusnya untuk mata pelajaran Operasi Pengeluaran Tanaman (OPT) untuk kemahiran pertanian. Hari ini kita akan sambung dengan masih lagi di dalam Koku 1, tetapi work activity yang baru, iaitu work activity yang ketiga, WA 3. Tajuknya adalah batas dan sungkupan. Okey, batas dan sungkupan. Untuk pembinaan batas, untuk kita buat batas, kita memerlukan alatan dan bahan mengukur, menanda tapak tanaman. Okey, di sini saya tak bawa gambar, saya tak tunjukkan kepada anak-anak semua gambar cangkul. Itu sebab itu adalah alatan yang terlalu basic di dalam pertanian, dan saya percaya awak semua sudah menguasai macam mana rupanya cangkul. Okey, hari ini saya bawa 3 jenis alatan yang kita akan gunakan untuk mengukur, menanda apabila kita hendak membina batas. Okey. Peralatan yang perlu disediakan untuk mengukur kawasan tapak tanaman ialah, alatan yang pertama yang saya bawa ialah pita ukur. Ini rupa pita ukur lah. Kalau ada yang lain pun tak ada masalah. Janji pita ukur. Fungsi pita ukur ni adalah untuk mengukur batas dan jarak antara batas lain dengan tepat. Senanglah kita untuk membuat ukuran. Okey, alatan ukur yang seterusnya adalah kayu pancang. Kayu pancang fungsinya adalah untuk menanda bagi asas pembinaan batas. Dari hujung mula-mula, kemudian tarik dengan pita ukur, dipancang kayu kat sini, kemudian tarik pita ukur, kemudian ikat tanda pacang kat satu lagi yang hujung sana. Berapa panjang yang kita nak buat batas tu. Kalau 10 meter, 10 meter. Kalau 20 meter, 20 meter. Itu contohnya. Okey. Yang seterusnya, tali. Tali fungsinya adalah panduan dan penentu kelurusan tapak dan sempadan. Okey. Supaya batas kita tu nampak lurus dan kemas lah. Tak adalah bengkok. Kenapa? Bila kita pacang dengan kayu, ikat dengan tali, kita tarik, tegang, kawasan tu yang kita buat batas tu akan nampak lurus. Okey, itu adalah 3 alat yang kita gunakan untuk mengukur semasa membina batas. Okey, kenapa batas ini perlu dibuat? Apa tujuan batas? Di sini saya bawakan 6 tujuan batas. Yang pertama, penanaman yang terkawal. Maknanya bersistem lah. Kita tengok cantik je, kan? Tersusun bila ada batas ni. Okey. Yang kedua, meningkatkan hasil tanaman dengan sistem batas yang cantik. Pengurusan baja, siraman, kita boleh buat secara teratur, kan? Secara langsung akan meningkatkan hasil tanaman. Yang seterusnya, pemberian baja terkawal dan mengurangkan pembaziran baja. Maknanya bila ada batas, bila ada sistem, tanaman kita tersusun. Maknanya bila kita memberi baja kepada tanaman, kita hanya letak di kawasan yang sepatutnya saja. Maknanya situlah berlakunya penjimatan baja. Okey, seterusnya pengudaraan dalam tanah lebih baik. Okey, bila kita ada batas, cukup masanya, tiba masanya kita menggembur kawasan tersebut. Maknanya kawasan yang kita gembur tu, batas yang kita gembur tu adalah yang betul-betul tempat yang diperlukan oleh
tanaman. Okey, bila kita setiap kali kita gembur tanah, masa itulah proses pengudaraan berlaku dengan baik. Okey. Yang seterusnya, sistem saliran lebih berkesan. Bila kita buat batas secara automatik, ada lorong, ada sistem parit. Bila berlaku hujan, air dapat mengalir dengan baik keluar daripada kawasan penanaman kita. Kawalan perosak dan rumpai lebih berkesan. Yang terakhirlah, bila ada sistem batas, pergerakan kita senang untuk melakukan proses rumpai, untuk melakukan proses meracun. Tak adalah kita tak boleh masuk kawasan tanaman kita. Maknanya kawasan tu lebih mudah untuk kita selenggarakan. Okey, itu saja daripada saya untuk video kali ini yang berkaitan dengan alatan untuk ukur, membuat batas dan tujuan batas dilakukan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Berjumpa lagi kita dalam video yang seterusnya. Kita masih lagi berada dalam Koku 1 Work Activity 3. Cumanya subtopik yang lain lah. Iaitu hari ini kita akan belajar tentang jenis dan ukuran batas tanaman. Okey, di sini saya bawa dua ukuran batas untuk dua jenis tanaman. Maknanya pelajar hanya untuk setakat ni, untuk hari ni, pelajar hanya perlu menguasai dua jenis batas ini sahaja. Okey, jenis dan ukuran batas adalah bergantung kepada keluasan ladang dan keperluan tanaman. Ukuran batas yang pertama ialah batas sayuran. Ini adalah biasalah ni yang kita tanam kat sekolah kan, sayur. Okey, biasanya sayur berdaun lah. Okey, kita tengok. Jarak antara batas, jarak lebar batas. Ni lebar batas ni dia punya lebar yang biasa, yang standard 1.2 meter. Ni lebar dia. Kemudian dia punya tinggi hanya paras 0.25 meter, tak tinggilah. Kemudian jarak antara batas ke batas adalah 0.45 meter. Ini untuk sayur. Ya, sebenarnya pertanian ini adalah satu seni. Sebenarnya batas ni sebenarnya kalau ikut tak kisah sebenarnya. Bergantung pada seseorang petani tu. Kalau tanah dia luas, dia perlu juga perlu untuk luaskan batasnya, silakan. Tapi janganlah terlalu besar, sebab kita takut air akan bertakung. Kalau terlalu besar, air boleh bertakung di kawasan ni. Jadi 1.2 meter ni adalah yang sesuai lah untuk batas sayuran. Okay. Kemudian yang kedua, batas ubi. Ubi keledek lah. Ubi keledek. Tengok dia bentuk batasnya tak sama dengan batas sayur tadi. Batas ubi nampak lagi membukit kan. Okey. Kemudian dia lebar, dia lebih tinggi daripada batas sayur tadi. 0.3 meter untuk batas ubi. Kemudian tetapi dia punya lebar adalah 0.6 meter. Kalau batas sayur tadi 1.2 meter. Ubi kecil sikit, 0.6 meter. Kemudian dia punya jarak ni masih sama macam batas sayur tadi.
Tapi kalau nak jarakkan lagi cantik. Kalau itu pun kalau kawasan kita luas. Sebab bila kalau kawasan ni luas sikit, mana lagi senang untuk pergerakan kita. Kita boleh bawa kereta sorong ni. Boleh bawa benda-benda lain. Kalau untuk melakukan proses merumput. Okey, itu adalah batas. Okey, untuk batas saya rasa sampai di situ saja. Oleh itu saya ucapkan selamat berjaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.